Satu rekaman dashcam memaparkan kemalangan antara penunggang motosikal dengan seorang pemandu kereta di Sikh Highway dan Mais menuju Balakong. Menurut info awam, puncanya apabila rider dari sebelah kiri nak masuk lane paling kanan terlanggar belakang lori lalu terjatuh dan kena run over. Akibatnya pemandu MERS tidak sempat mengelak lalu melanggar motosikal dan penunggang motosikal lain turut merempuh penunggang yang tergolek tadi. Setakat ini dilaporkan keadaan mangsa masih belum diketahui. Berikut merupakan rakaman dashcam di lokasi kejadian.